Ya. Okey. So, beberapa tahun yang lepas saya pernah kongsikan dengan anda, saya jumpa ramai gila rakyat Malaysia yang buat PC power 3 hingga 4,000, tapi bila datang part monitor, dia beli yang paling cikai je. Kadang-kadang jumpa orang yang beli graphic card power 1060 tapi pakai monitor HD je. Sebab apa? Sebab duit-duit dia tu dah habis dekat aksesori PC tadi. Sometimes dia habiskan pada benda-benda yang tak patut, macam RGB mousepad, RGB LED. Kalau ikutkan fakta terbaru, memang RGB ada improve performance seseorang tu. Kadang-kadang noob pun boleh jadi pro dengan RGB. Tapi tak apalah, apa yang saya nak cerita kepada anda, untuk kita tahu performance sebenar PC kita, setakat mana dia boleh pergi, sebenarnya kita kena tengok dekat monitor. So kalau monitor kita tak power, kita tak nampak performance sebenar graphic card kita. Let's say kita pakai graphic card yang paling baru, tak pernah wujud pun, RTX 2010, tak kisahlah yang paling baru, tapi kalau kita punya monitor tu paling cikai, memang kita tak nampak performance sebenar. Dia macam kita join satu MLM tu, kita bayar kita punya upline tu duit yang banyak, kita just boleh tengok upline kita pakai kereta mewah, tapi kita tak boleh drive kereta mewah tu. Dia punya analogi tu macam tu. So dalam video kali ni, saya bukan nak campaign supaya anda beli monitor mahal. Tak, cuma saya nak campaign supaya anda beli monitor yang sepadan, yang sesuai, yang berbaloi dengan spesifikasi PC anda tu. So dalam video kali ni anda bersama saya, of course bersama saya, tak ada orang lain dah, Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Dalam video kali ni saya akan kongsikan, saya akan review satu monitor yang paling fresh dalam pasaran Malaysia sekarang, iaitu MSI Optix MAG271 CQR. Jom! Sebut tentang MSI ni kan, perkara pertama yang terlintas dalam fikiran kita of course tentang gaming lah. Dan memang betul monitor ni ialah monitor gaming daripada MSI. Tapi sebelum tu, kita tengok dulu perkara-perkara basic kat monitor ni. Dia punya saiz 27 inci, lepas tu resolusi dia 2K, panel jenis VA dan kaca jenis matte. Bila resolution video ataupun image yang kita tengok tu tinggi, tapi kita tengok kat skrin yang bersaiz kecil, confirm kualiti image yang kita tengok tu mesti lawa. Noise yang patut kelihatan pun akan hilang gitu. That's why MSI bawa mai satu monitor 27 inci dengan resolusi 2K. Itu dari satu sudut lah. Dari satu sudut lain, bila mana kita punya skrin tu kecil tapi resolution dia besar, maksudnya dia punya working space tu besar. Kita boleh guna banyak software dalam satu masa. Satu, kita buka WhatsApp belah kanan, lepas tu belah kiri kita buka Tumblr, dan belah bawah kita guna Microsoft Word lah untuk kita take notes daripada Tumblr tu kan. Ataupun dia punya analogi tu macam ni. Kita ada dua kilang yang saiz dia sama besar. Satu kilang dia ada pekerja sebanyak 1980 orang pekerja. Jadi dalam satu masa dia just boleh buat kerja 1980 kerja sajalah. Tapi untuk satu kilang lagi dia ada pekerja 2560 pekerja. So kita boleh buat kerja sebanyak 2560 kerja dalam satu masa. Tapi ingat, with the great power come great responsibility. So untuk buat kerja 2560 orang, untuk hire 2560 orang, kita perlukan supply yang power, kita perlukan performance yang power, baru kita boleh supply hingga 2560 orang. Maksudnya untuk dapatkan resolusi 2K dengan sangat sempurna, kita perlukan graphic card yang power. So kalau kita nak main game dengan resolusi 2K, kita perlukan at least GTX 1060 ke atas, barulah rasa berbaloi lah dengan 2K resolution. Tapi lagi bagus kalau kita dapat 1070 ke atas lah. So lepas ni kalau anda beli monitor 2K, kalau PC anda cikai, anda jangan marahkan monitor anda sebab lagging, tapi itu disebabkan PC anda tak mampu lah. That's why saya nak bawa kepada anda satu idea supaya anda beli monitor yang sepadan, yang kena dengan spesifikasi PC anda. Okey, dari segi design, saya nampak monitor ni premium, itu saja. Skrin dia jenis curve, iaitu jenis melengkung. Kemudian tapak dia tu bentuk V, dan tapak ni diperbuat daripada besi lah. Atas stand holder yang menyambungkan antara tapak dengan monitor ni ada logo MSI Dragon daripada plate aluminium, which is sangat cool. Kemudian bezel kiri, kanan dan atas monitor ni sangat nipis, bezel-less bro.
Dan tengah-tengah card holder ni ada lubang yang mana saya guna lubang ni untuk laluan kabel ataupun istilah famous kita panggil kabel management lah. Sebab kabel-kabel ni kita akan cucuk di bawah belakang monitor. So nampak kemas lah, tapi personally saya tak berapa suka I/O connection untuk monitor yang ada di bahagian bawah, yang kita kena cucuk bahagian bawah tu. Sebab untuk orang yang gemuk macam saya, bila kita nak tunduk cucuk tu dia buat saya sesak nafas macam tu. Lagi kita tak tahu dia punya mata tu macam mana, yang mana besar, yang mana kecil. Jadi cuba atas, cuba bawah, tak dapat. Lain lah kalau dia USB Type-C, so senang saja kita nak cucuk lah. So untuk I/O connection monitor ni, dia datang dengan satu display port, lepas tu dia datang dengan dua HDMI port, satu earphone out sebab dia tak ada built-in speaker. Lepas tu ada dua USB 2.0 dan satu USB Type-B. USB Type-B ni kita akan sambungkan ke PC untuk kontrol semua fungsi gaming kat monitor ni, terutamanya bab RGB, bab yang paling anda suka. Okay, so settle bab feature gaming dekat monitor ni. Okay, itu saja daripada saya. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang graph saja. So RGB dekat monitor ni kita boleh ubah hingga 10 efek, dan kita boleh ubah guna software yang MSI bagi, iaitu MSI Gaming OSD version 2. So ini dia MSI Gaming OSD. Sekali pandang nampak macam banyak benda gila kita boleh ubah, ataupun banyak benda yang kita kena ubah, but jangan risau sebab dia punya software ni simple dan sebenarnya user friendly lah. Dekat atas kita boleh tengok refresh rate monitor kita sekarang, dan ada tab setting. Dekat setting tu kita boleh tengok lah input apa yang kita sedang guna, OSD transparency dan timeout dan lain-lain lah. Lepas tu sebelah tab setting tu ada tab Mystic Light, which is yang paling anda suka. So dekat tab ni kita boleh tukar efek LED kat belakang monitor hingga 10 efek. Okay, ini dia main menu lah sebenarnya untuk monitor ni. So dekat menu ni kita boleh tukar dia punya setting, macam contoh brightness, contrast, sharpness, black tuner, temperature dan lain-lain. Dan kita boleh on screen assistant ataupun target point. Basically anda tak akan nampak benda ni walaupun saya dah on, sebab saya record guna OBS. OBS just record benda yang berlaku di dalam komputer, dan assistant tu sebenarnya dia berlaku directly dekat monitor. That's why anda tak akan nampak lah walaupun saya dah record. Lagi kita ada PIP, PBP, atau senang cerita kalau kita nak buka dua input dalam satu masa, satu HDMI dan satu lagi DP sebagai contoh lah tu kan. Dan ke atas ni kita ada tab split windows. Basically tab yang mana digunakan untuk pilih macam pecahan skrin tadi lah, macam WhatsApp sebelah, Tumblr sebelah bawah, Microsoft Word ke. So tab ni seriously very useful untuk saya. Dan last kali kita ada tools. So tadi saya ada bagi tahu yang LED kat belakang ni kita boleh ubah hingga 8 pilihan. So kita ada static yang mana LED dia kita boleh ubah hingga 8 point. Warna dia tu 8 warna lah, senang cerita. Dan kita ada gaming echo, which is efek dia berubah mengikut game yang kita main ataupun mengikut music. Dan ada marquee, meteor, rainbow, lighting, breathing, flashing, random, dan last kali kita ada sync untuk kita sync dengan kita punya motherboard, mouse dan semua benda lain lah. Of course efek LED ni kita tak boleh nampak dari hadapan, takkanlah nak intai kat belakang setiap kali kita main kan. Tapi efek pantulan daripada LED ni dekat dinding tu, soft light yang kita nampak dekat dinding tu memang macho. Cuma satu perkara yang saya tak best dekat LED monitor ni ialah untuk ubah efek LED tu kita mesti guna software. Untuk on dan off kita boleh guna on screen setting, OSD control button tu, tapi untuk kita ubah kepada 10 efek tu kita mesti guna software, wajib. So kita kena sambungkan USB Type-B dari monitor ni ke kita punya PC. So dalam erti kata lain dia akan makan satu slot USB kita lah. Kalau motherboard kita kurang USB slot memang mampus keras bro. Tentang OSD control pula, ada satu power button dekat depan dan satu OSD joystick, which is MSI claim OSD joystick ni sebagai satu feature gaming. Entahlah labu, semua benda nak claim gaming sekarang. Joystick kan gamer guna, so automatic joystick equal to gaming feature. By the way, dengan OSD button ni, cara navigation dia memang senang dan user friendly. Kita boleh tengok status semasa monitor kita kat atas tu, dan tab-tab menu ada kat kiri, option-option lain ada dua kolom kat tengah tu. Dari segi flexibility pula, monitor ni boleh ditinggi dan direndahkan ikut keselesaan pengguna. Katanya boleh adjust hingga 130mm. Benda ni penting supaya kita tak terbongkok depan monitor sampai sakit tulang tekak kat belakang ni. Dan kita pun boleh dongak dan tundukkan skrin dia dari negatif 5 darjah hingga 20 darjah kalau kita nak lah kan.
Alright, kita akan tengok satu persatu feature-feature gaming yang datang dengan MSI Optix MAG271 CQR ni. Yang pertama, dia datang dengan 144Hz refresh rate. So, dengan 144Hz refresh rate, sebenarnya kita akan nampak kita punya display itu lagi smooth. Even kalau kita grafik card kita tak power pun, kalau kita dapat 144Hz refresh rate, kita akan nampak cursor, pergerakan cursor mouse tu akan nampak lagi lancar macam tu lah. Tapi of course, untuk dapatkan 144Hz punya feeling bila kita main game tu, kita perlukan spesifikasi PC yang power. Dan yang kedua, feature yang kedua datang dekat MSI ni, dia datang dengan 1ms response time. Benda ni sangat kritikal untuk siapa-siapa FPS player, first person shooter player. Dia akan menyebabkan anda cepat respons bila ada orang tembak ke macam mana lah. To be honest, dah 5 tahun saya belajar tentang 1ms response time ni, tapi sampai sekarang saya tak dapat rasa perbezaan 1ms dengan 4ms, even dengan 7ms. Mungkin sebab saya tak main dengan game tembak-tembak macam tu, so saya tak nampak perbezaan tu lah. Yang ketiga, feature gaming yang datang dekat monitor ni ialah AMD FreeSync. So, dengan AMD FreeSync ni, dia akan hapuskan tearing. Bagaimana tearing ataupun kalau kita perasan dekat game tu, bila kita main macam ada orang kerat-kerat dengan pisau macam tu, dia basically FPS equal to refresh rate secara simple lah, secara simple. So, FPS berkadar langsung dengan refresh rate. Kalaulah FPS 60, seelok-eloknya refresh rate kita ialah 60 juga. Tapi apa yang berlaku bila mana kita punya FPS tinggi 120 contohnya, dan kita punya monitor ni just 60 FPS. So dekat monitor ni dia akan berlaku lubang-lubang kosong. That's why kita punya frame rate ni akan skip dan kita akan nampak macam kita punya screen tu dia macam potong-potong. Sebab ada frame yang sepatutnya belum ditayangkan, dia jadi nak tayang. Sebab berlaku lubang dekat refresh rate itulah. So apa yang AMD FreeSync buat, dia akan tolong top up dekat lubang-lubang ni. So kita akan nampak kita punya video, kita punya game tu nampak lagi smooth, kita tak akan nampak tearing lah. So itu 3 feature utama gaming yang datang dekat monitor ni. Macam flicker free, lepas tu blue light filter, benda tu memang dah biasa lah dekat monitor-monitor sekarang kan. So persoalannya sekarang, adakah kita guna ketiga-tiga feature gaming ni? Yang pertama, dia punya 144Hz refresh rate. Adakah PC kita mampu bawa game resolution 2K dengan at least 120 FPS? Tu soalan yang pertama. Yang kedua, dia punya 1ms response time. Adakah anda selalu main game tembak-tembak hingga anda perasan perbezaan antara 1ms dengan 4ms ataupun 10ms macam tu? Macam saya memang tak rasa lah. Yang ketiga, dia punya AMD FreeSync. Untuk guna AMD FreeSync, kita kena guna AMD punya graphic card. Of course, ada orang pandai dia alter Nvidia punya dapat guna AMD FreeSync. Tapi kita cakap untuk penggunaan orang biasa. So, untuk guna AMD FreeSync, kita kena guna graphic card AMD. Barulah kita dapat guna AMD FreeSync tu. So, anda guna ke tak ketiga-tiga feature ni? Dan harga untuk MSI Optix MAG271QR ni ialah RM1,999. Kalau anda tanya saya berbaloi ke tak untuk beli monitor ni, jawab saya, kalau anda ni fan MSI, ini adalah koleksi terbaru anda. Harap-harap anda dapat mesej yang saya cuba sampaikan ni. Ting! Okey, itu saja daripada saya. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like, jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Mona Lisa, dan jangan lupa untuk follow saya di Instagram. Kalau anda ada sebarang soalan, cadangan atau apa-apa sahaja, anda boleh tulis di ruangan komen di bawah. Bereboh, jumpa lagi.